Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan Antara Malaysia versus New Zealand Yang mana Malaysia kalah 4-0 Dan dengan kekalahan 4-0 ni Adalah satu perkara yang merugikan Untuk skuad kebangsaan Malaysia Apabila FAM hanya mengaturkan Satu perlawanan official Friendly untuk internet, international match Pada bulan 10 ni dan sepatutnya boleh main dua game tapi main satu game sahaja yang official satu lagi lawan dengan klub tak kira point jadi merugikan lah nampak sangat dekat sini kegagalan FAM dalam merancang perubahan dan juga dalam merancang apa yang terbaik untuk persiapan skuad kebangsaan Malaysia amat-amat mengecewakan baiklah untuk perlawanan ni pun kalau kita lihat Malaysia waktu first half bermain dengan bertahan jadi dalam bertahan boleh dikatakan New Zealand sebenarnya kurang klinikal dan gagal untuk execute peluang-peluang yang mereka ada lah pada perlawanan ni waktu first half tapi masuk second half kita boleh nampak yang 5 minit pertama macam Malaysia ada harapan untuk bermain ball position untuk build up secara slow dan sebagainya yang mana Malaysia boleh menyerang pasukan New Zealand waktu di second half lah dan ada counter attack break yang dilakukan oleh Arif Aiman dan sebagainya tetapi sayang kesilapan-kesilapan kecil ataupun kesilapan-kesilapan yang tak sepatutnya dilakukan di second half telah menghukum pasukan Malaysia untuk pasukan New Zealand counter attack dan menjaringkan gol terutamanya daripada segi hilang bola di kawasan tengah lepas tu hilang kawalan ketika melakukan bidak dan sebagainya memang merugikan dan membolehkan New Zealand untuk menyerang balik pasukan Malaysia dan dalam perlawanan ni kalau kita lihat Malaysia walaupun bermain secara bertahan dalam sistem double pivot dan juga bermain dengan back four tetapi kita masih lagi mempunyai masalah dari segi awareness iaitu awareness pergerakan pasukan lawan yang berada di belakang yang menyebabkan pemain-pemain Malaysia tidak melakukan man-to-man -man marking satu, yang kedua mereka tak tracking pemain pasukan lawan yang off the ball, bermaksud tidak memegang bola, dan yang ketiga mereka membiarkan pemain-pemain lawan membuat decoy movement untuk attract pemain pertahanan kita dan memberikan ruang kosong kepada pemain-pemain yang ingin menerima bola. So benda macam ni kita boleh nampak lah yang New Zealand memang sangat berkualiti dari segi passes, dari segi individu teknik daripada segi supporting play daripada segi attack on the half space pasukan Malaysia dan menggunakan ruang-ruang kosong yang pasukan Malaysia tinggalkan untuk menyerang jadi disebabkan itu kita nampak pemain-pemain pasukan New Zealand yang menjaringkan gol adalah tidak dijaga oleh pemain pasukan Malaysia walaupun Malaysia lebih kepada kedudukan untuk bertahan. Jadi tanpa membuang masa mari kita ceritalah apa permasalahan yang dihadapi oleh skuad kebangsaan Malaysia pada perlawanan ini. <coughs> Baiklah yang pertama, kalau kita lihat untuk peluang ini, apa yang menjadi masalah bagi pasukan Malaysia adalah dari segi penggunaan double pivot dan seorang attacking midfielder iaitu Hendrik Dos Santos. Yang mana ketiga-tiga player ni boleh saya katakan tidak terlalu blend in dengan sangat baik dalam membantu bahagian tengah in term of defensive ataupun in term of attacking yang mana ketika bertahan kita boleh nampaklah yang Syamil Kuti Aba dan juga Noah Lainer berada terlalu deeper di dalam kotak penalti sehingga kadang-kadang mereka punya positioning yang berada ketika tidak memegang bola dalam kedudukan yang tidak terlalu ideal untuk mereka melakukan tugas bertahan terutamanya daripada segi penggunaan Noah Lainer sebagai double pivot lah sebab kita tahu Noah Lainer di Selangor pun dia adalah seorang single pivot dan beliau kalau bermain dalam sistem double pivot pun beliau tidak terlalu melakukan tugas defensif dan juga tidak terlalu melakukan tugas untuk membuat dirty work sebaliknya beliau lebih kepada untuk menggerakkan bola membantu dalam build up phase dan melakukan ball progression di kawasan tengah tetapi untuk game ni kita boleh nampak yang Nualin tak memberikan impak yang tersebut untuk membantu bahagian tengah dalam fasa menyerang dan dalam masa yang sama dia tak boleh nak bagi protection yang cukup kepada back four pasukan Malaysia. Bahkan kalau kita tengok the early game, haa, Nualin hampir kehilangan bola. Bukan hampir, memang kehilangan bola di kawasan sendiri yang menyebabkan pasukan New Zealand counter dan melakukan percubaan tetapi gagal untuk menjaringkan gol lah. Nasib baik lah tetapi masuk second half kita boleh nampak a few things yang berlaku yang mana Nualin yang bermain sebagai left pivot ni di bahagian terutama di kawasan kiri telah membiarkan banyak pemain-pemain pasukan New Zealand untuk attack di kawasan half space kiri pasukan Malaysia untuk masuk ataupun drift in ke dalam kotak penalti yang menyebabkan bahagian ataupun kelompongan antara midfield uh, kawasan walin Kobe Ong dan juga center back kita di kiri iaitu Dominic Tan di kawasan half space terutamanya di kawasan tengah sikit boleh dikatakan terlalu kelompongan ataupun terlalu kosong dan membolehkan New Zealand untuk exploit that space dan menyerang pasukan Malaysia dan lalu masuk ke dalam kotak penalti dan melakukan cutback ke dalam. Jadi benda ni boleh dikatakan tak synchronize on the left space lah bagi pasukan Malaysia. Manakala untuk Syamai Kuti Abah exactly actually lah sebenarnya boleh dikatakan kita boleh bagi pujian he is one of the best pasukan ataupun the best player dalam padang yang membantu dalam menggerakkan transition waktu uh, pasukan Malaysia mendapatkan balik bola uh, dari pasukan New Zealand, dia lah yang banyak bantu untuk melakukan berpenggerasan push lebih tinggi, advance ke hadapan dan sebagainya, dan dalam masa yang sama dia juga rajin untuk press dan sebagainya tetapi macam saya cakap, kalau nak harapkan Syamil Kuti sahaja untuk cover all the midfield punya area memang susahlah, dia nak bertahan dia nak menyerang, dia nak bertahan, dia nak menyerang so, dia tak sinkronis well dengan New menyebabkan bahagian tengah kita terlalu menjadi lubuk di situ dan dalam masa yang sama Malaysia bermain dengan seorang attacking midfielder iaitu Endrick Dos Santos yang mana untuk game ni kalau kita lihat beberapa kesilapan dari Endrick Dos Santos di kawasan sendiri membolehkan pasukan lawan untuk counter attack antaranya gol pertama macam mana dia kehilangan bola dan sebagainya kan. so memang Endrick Dos Santos untuk game ni dia tak boleh nak bantu Nualin dan juga uh, saya main kuti apa dalam ball progression di kawasan tengah ataupun di kawasan mid third lah dan dalam masa yang sama dia tak boleh nak link up very well dengan bahagian hadapan dan yang ketiga dia tak boleh nak guna ataupun utilize dia punya creativity di kawasan kawasan zon 14 lah terutamanya dan saya tak pasti apa permasalahan yang ada pada Endrick sebab daripada segi fizikal dia ada daripada segi teknikal dia ada tetapi semalam kita boleh nampak yang Hendrik Dos Santos banyak kehilangan bola dari segi mispasses, daripada segi challenge one on one pun dia tak lepas daripada segi dia nak body ataupun uh, nak berlawan uh, fizikal dengan pihak lawan pun dia tak lepas yang menyebabkan kita kehilangan seorang pemain number 10 di situ jadi agak, agak, agak lompong lah di bahagian tengah untuk menyerang dan juga untuk create uh, variety of serangan, jadi sebabkan ketiga tiga player di bahagian tengah tak betul-betul synchronize dan tak ada chemistry di situ dan banyak daripada segi covering di kawasan tengah menyebabkan pasukan lawan boleh attack on the left ataupun right half space yang mana kawasan tersebut agak kekosongan walaupun kita bermain dalam sistem double pivot itu yang pertama yang kedua kita lihat di bahagian serangan kita guna front three iaitu tiga striker di hadapan uh, waktu fasa kita guna deadlock di kiri saya tak pasti what apa yang Paul Mati fikir nak letak dia relot as a winger lawan dengan pasukan New Zealand sebab satu pace tak ada dua daripada segi dribbling skill pun dia kurang and dari segi fizikal dia ada tapi takkan nak menang second ball ataupun first ball je tapi dia diletakkan more on wide area end up dia relot injet <laughs> kena tukar dengan Ahya Rashid dan yang pemain striker tengah kita letak Romain Morales yang mana bagi saya Romain Morales waktu first half is not functioning very well tak memberi impak second half banyak cross kepada dia dia banyak tanduk tapi satu tanduk kan dia tepat ke arah goalkeeper yang lain semua melalui kan so penibatan Romel Morales itu sendiri untuk drop deeper membantu bahagian serangan pun agak ah, membantu bahagian tengah dan juga pertahanan pun agak kurang so seakan-akan Romel tak main semalam nasib baiklah dia ada dua a few touches dalam kotak penalti yang mungkin akan orang akan backup lah oh dia ada peluang kan tapi at the end of the day uh, he is nothing dalam game ni kan untuk game ni juga Ahya Rashid di kanan eh Ahya Rashid pula Arif Aiman di kanan yang mana bagi saya he is one of the best player yang boleh jadi ball carrier boleh break through counter attack dan sebagainya tetapi beliau dikeluarkan dengan membawa masuk Hakimi Azim yang mana bagi saya Hakimi Azim should be in this game berbanding Ahya Rashid sebab Ahya Rashid in this game dia tak boleh nak bagi import sangat tapi Arif Aiman yang give more impact on this game dibawa dibawa keluar dan dibawa masuk Hakimi Azim yang juga memberi impact walaupun semalam pengulas sebut Zikri Kalili lah tapi at the end of the day kalau Hakimi dengan Arif Aiman main sekali saya rasa will be kebabum lah Hakimi can be a striker dan mungkin boleh ganti dengan Roman Morales beside yang bawa masuk Paulo yang cannot do anything tu Kan so benda tu agak mengecewakan Dan untuk game ni juga Kita tengok back 4 kita Kobing Ong di bahagian kiri banyak terexpose Sebab apa? Salah satu sebab Sebab dia overcommit dalam melakukan pressing tetapi itu tidak boleh kita salahkan sebab memang itu tugas dia sebagai bertahan sepatutnya kita punya midfield ataupun center back akan more covering on dia punya area di bahagian kiri tetapi dalam game ni juga kita punya winger Ahyar Rashid dan sebagainya agak lambat untuk track back pemain lawan di bahagian kiri menyebabkan situasi Kobe Ong hanya 1v1 dan pemain lawan laju senang beat Kobe Ong tetapi dalam masa yang sama kalau kita tengok di bahagian kiri hanya Kobe Ong sahaja yang boleh bawa bola ke depan tetapi bila dia advance more to the half space kiri pasukan lawan, dia tak dapat supporting yang banyak. So, di manakah pemain-pemain pasukan Malaysia ketika Kobe Ong bawa bola? Ahya Rashid, Hendrik, Nualin dan Samir Gutiaba, Romain Morales yang dihadapan where is, where are the player kan so benda tu menjadi persoalan juga and uh, dan untuk make uh, benda yang senang kita cerita back for kita semalam kadang-kadang ada synchronize kadang-kadang tak synchronize dan pelibatan daripada Sihan dan Hazmi untuk game ni banyak diguna pakai untuk lebih kepada ball playing goalkeeper banyak semua back pass kepada Sihan back pass back pass back pass Lepas tu si kan cuba untuk passing balik ke depan cari winger ataupun attract pemelawan untuk pressing dan sebagainya. Tapi nothing. Sebab apa? Sebab passes dia banyak banyak passes ataupun banyak melepaskan bola dalam keadaan tekanan yang menyebabkan passes dia banyak out dan sebagainya. So at the end of the day, apa yang kita boleh simpulkan semalam Malaysia banyak bermain secara bertahan daripada 4-4-2 kepada mid to high block yang mana lebih kepada untuk uh, bertahan di bahagian tengah dan melakukan pressing uh, kepada pihak lawan di kawasan pihak lawan lah. Tapi at the end of the day sebenarnya pasukan pihak lawan bermain dalam sistem 4-2-4. Jadi kita boleh nampak yang mereka lebih agresif untuk menyerang on the wide area and then drift into the half space and then cut back into ataupun passes itu dalam dibox untuk mencari mereka punya target man dan dalam masa yang sama kita boleh tengok pasukan lawan juga bermain dengan defend yang high line bermain dengan garis yang tinggi dengan dua center back ataupun ada mereka punya double pivot seorang akan turun untuk drop menjadi back at the tree tapi Benda macam ni sepatutnya Malaysia boleh exploit dengan kegunaan pemain yang laju seperti Arif Aiman, Hakimi Azim, Ahyar Rashid yang more to direct dengan long ball. Tapi masalahnya untuk game ni, Malaysia lebih bermain dengan ball position yang tak menjadi apa-apa impact. And so itu saya kata sepatutnya daripada segi fizikal dah kalah tapi you can beat them by playing more direct. Tapi untuk game ni, direct play pasukan Malaysia tak menjadi. Bahkan mereka lebih kepada slow up, up And yang mana slow beat up nak transition, dapat bola, baru nak tunggu kawan dan sebagainya. Jadi, kesimpulan yang paling mudah untuk Malaysia pada pelarian ini, satu, mereka punya ball position daripada segi movement on the ball dan juga off the ball movement menjadi persoalan. And sebab apa? Sebab apabila Malaysia pegang bola, di manakah pemain-pemain yang berada untuk menerima bola dan menjadi option untuk pemain tersebut pas bola? Itu yang pertama, tak banyak backup. Yang menyebabkan pasukan Malaysia punya bidap agak stagnant ataupun statik yang mana mereka tak banyak pilihan untuk membuka game ataupun advance lebih ke hadapan dan end up back ke belakang. Yang kedua adalah daripada segi awareness di dalam padang. Sama ada mereka dalam fasa menyerang ataupun dalam fasa memegang bola. Yang kedua dalam fasa mereka bertahan. Jadi boleh dikatakan Malaysia punya tracking back memang sangat-sangat teruk. Off the ball movement mereka sangat-sangat teruk. Marking player pun mereka sangat teruk. Yang menyebabkan pasukan kita senang di exploit dengan pergerakan decoy movement dan juga pergerakan tanpa bola pemimpin pihak lawan. Yang menyebabkan pemimpin pihak lawan boleh receive bola tanpa ada orang yang marking. So that is the point. Yang ketiga kita punya attacking wise tak ada idea lain selain daripada direct kepada Arif Aiman dan second half Hakimi Azim masuk bagus tapi more to direct kepada Hakimi Azim juga but our striker is not useful enough untuk backup kepada bahagian harapan so benda tersebut menjadi persoalan kepada Pak Mati And, dan juga yang paling penting kepada FAM lah bagaimana ha, nak buat balik semua benda ni And, sebab naturalisasi dah pemain warisan dah apa lagi yang nak And, kan baiki liga grassroots atok je dua perlawanan dengan baik Bagus boleh maju ke depan kalau tak sampai bila macam ni and rugi satu game saja rugi kalau 4-0 end up tak dapat apa-apa poin <laughs> dah lah nak seeding untuk kelayakan nanti aduh uish tak faham aku kan so tu je lah boleh saya, saya. Assalamualaikum